Oh my god, what the piercing ah, piercing pass ah. Tagline mana burst saya fail, aku dah malas. Ya, the fourth attachment or some shit. Dia dia mana satu yang tak burst, the last one eh. Malas ya. Apa? Aku malas lah nak unlock. Ya, yeah, same. That time I shoot single, I die. Yuk. Okay. Baik yuk eh. Nak nyut. Bang, nak nyut bang. Targets are up. Get to work. 89 gang. Waduh, ajai. Tak betul-betul apa ni? Enemy UAV overhead. 89 gang. Bang, kat Indonesia banyak ni kan babi guling. Ya banyak iyalah, masa ya iya dong. Faham ke? Kamu pun bisa ni ya Indonesia. Ha? Bisa berbahasa Indon? Gue ngerti sedikit aja. Okay, Hans, jom. I'm drop. Cash. Enemy team is hunting you. Stay alert. Wah, wah, eagle eyes. Habis bang. My man's been hunted, you know. Habis. Siap dia. GG ah, sial lah. Kesian lah Tita. Besok kena buang lah handset. Open. Open ya. Takkan kita gitu pun boleh kena buang SD ke? Okey bang. Habis asal Aziz tak keluar, tak kena buang. Tak cukup manager lah. Takkan nak Fandi eh. Hai, Fandi eh, ada orang. Troops in contact. We made you Fandi push. I saw enemy. Copy that. Roger. Bila. Ada kawan dia. Marking waypoint. Sorting through. Kat mana ni? Kat atas. Jawab, copy. Mana member dia? Oh. Hostile dropping into the area. Watch enemy. The skies. Bro, why are you pushing hard, bro? Friendly UAV overhead. Hey, kenapa kat ni? Tens eh? Daylight. And then it's summer night. Okay. Raid dulu, raid. Habiskan lah. Ada lagi ya? Pergi ni lah. Orang kat ni, loadout, diorang pergi loadout. Pergi loadout dia. Ah, tak boleh ambil. Diorang tak, diorang dalam rumah tu. My level. Throwing stone. I'm not going to be able to do it. I saw you. Apa tu? You like going up? Off the radar. I'm off the radar, bro. The fence landing. Eh, I'm off this hostile way. Dropping into the area. Watch it. All on top. All on top. Contact. You're lighting me up. Gas is moving in. Safe zone located. Drop system active. Taking fire. Wow. I'm coming to you, please. Yeah, come to me. Oh, I got
ada precision tau. Kau nak precision lah, Rick. Precision ni, Rick. Just precision lah. Kau area. Hey, I don't. Don't. Be advised, friendly position airstrike inbound. Very bad, my buddy. Dorang ni buka. Dorang terus. Kalau mana? Hey, what the heck? Han, mana I thought you was target. Let me inside. Target. Jangan drop depan muka aku. Alamak. Oh, mana ya Ray ni? Ray. Baiklah ya. Alamak. Ray je. Alamak. Hostile patrol. Hostile patrol. Hey, they're coming out. At the stairs. Wait, you have to go in together. Yeah. Yeah. Hello. Hey, study. Kena. Bawa kawan guy ya. Are you guys coming or no coming? Coming. Boleh turun. Dia kat atas tu. Rooftop camping. Aduh dekat. Group in contact. Ghost. Mana bang? Hold. Cancel that. Just inbound. Marking new safe zone. Hey, careful lah. I'm gonna break. Ghost, near you. Depan kau je, depan kamu. Eagle eye, near you. Eyes on enemy. Down. Sini pun ada, jaga. Troops in contact. Dah, aku tengok. Ada lagi lah, I saw two ni. Eh lah, kau. Eyes on enemy. Eh, bodoh. Belakang lah, siap. Over here. Hey, mana eh? Dekat angkau eh? Dia ada building opposite the roof. Right beside the roof. Eh, mana aku mati eh? Banyak. Tengah ada person ni. Dia luruk, biru. Eh, tak, atas sikit kan sini. Ya. Waypoint marked. Not there. Oh, I know where now. Okay. Enemy soldier incoming. Incoming. Memo. Yeah, my buddy back. Just inbound. Thanks, baby. Memo, eh? On top, sniper. Down, sniper. Hey, he down. Mark target for sniper. Can revive. Yeah, I'm gonna go. Dah cluster. Atas. Yeah, dah cluster. Yeah, saya dah down deh. Dah cluster. Throwing stun. Come on, left side. Group in contact, or that is marked. Ooh, ada one. Kena cluster. Han, sorry ya, aku kena cluster, aku tak jalan. Yeah. Push je ni. Eh, one shot, that guy one shot. Good. Nice one, be good. Claymore, dude. Claymore King. Sempat eh, kau drop. Bodoh, aku sempat tu. Dia terus keluar. Ada lagi tu. Check. Lighthouse. I'm Claymore King, don't worry, boys.
headquarters now. Just now headquarters got people. Not in front, like down near the. Okay. Ah, mana? Okay, coming. Never mind. Ah, tadi tau aku bilang kau. Dah wah, aku tadi down. Aku dah tengah amuk up. Right. Kau just down sini. Mana? Aku tu. Yeah, last still there, he's still there. Siapa botak tu? Tak, dua orang. Tak. Oh, dia belakang sana. Fuck, I missed the second shot. Ada ni? Down. Mama, jaga pintu ya, Bang Mas. One dah. Yeah, I'm gonna go first. Help me. Bodoh, lighthouse. Aku cover. Dia jump. Dah, aku dah mati. Alamak, siapa lah. Hans, kau boleh ref? Busy bro. Control center, there are people lah. Control mana? Top ke bottom? Top. Aku tak ada kacau. Boleh ref? Boleh. Sui. Just sui lah eh, boleh dia ambil benda aku. Dia drop depannya shop yang bawah ni. Fuck, contact. Ada benda. Hey, below you eh, ada orang. I think so lah. Marking new safe zone. Teman-teman, we will. Aku dah dead side. Wait, are you good? Yeah. Bang, jaga pintu ni bang. Menang lah boy. Lagi satu lah eh. Tak ada sih. Mana sih? Kat shop. Kat mana? Atas kan? Atas. We on me now, I think. Dah, aku main kereta. Kasih aku langgar. Langgar. Mana dah ada turun? Bagi langgar. Aku dah max turn tu. Aku dah turn the wheel gila Babi tu. Aduh. Wah, udah berapa kali bang? Empat. Ibu, bapa siapa yang punya anak? Oh, barat. Bilang aku yang sangat malu sama teman.